क्या ही कभी नहीं आया। कावित पकावित पकावित ना आया कावित आयोस eh apa tu itu, berapa? Manila tu agak terlalu serain. Ingin ini orang kan? Apa no? Sirado, di mana pasok? Nak penting din. Apa yang sedang penting? Alat itu mijak. Kenal apa size? ETRT. Six tayo nanggaling sa Manila. All right. Bagi tangkai nong, bukai. Go. Hanggang sa sunod mga videos, mga kaibigan. Like, share, and subscribe. Thank you. God bless.